La ilaha illallah. Ya, kadang-kadang orang datang jumpa saya, Ustaz, tolong bagi zikir yang terbaik. Saya berikan la ilaha illallah menurut nas sabda Nabi SAW. Tapi dia tak puas hati. Dia kata yang ini sudah biasa, Ustaz. Mau yang macam mana? Yang luar biasa. Yang luar biasa tu yang macam mana? Yang orang lain tak tahu, katanya. Jadi jawapan saya mudah saja. Kalau orang lain tak tahu, saya pun tak tahu. Ya. Jadi jangan pelik-pelik lah. Ya. Mau zikir yang paling baik, inilah dia. La ilaha illallah. Syaitan takut, musyrikin takut, munafik takut. Takut betul mereka dengan la ilaha illallah. Ya. Satu kaedah rawatan, ya, satu kaedah rawatan, kalau ada sakit di mana-mana, ya, cucuk aja dengan jari kita yang 5 ini, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau ada gangguan, itu lari. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Guna itu aja. Ya. Di mana-mana yang sakit. Ya, jadi saudara sekalian, afdhaluz zikri, sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. Macam mana pun kalau kita perhatikan, ya, zikir yang paling baik ini adalah zikir yang paling mudah. Nah, itulah hebat. Ya, zikir yang paling mudah. Kita boleh menyebut la ilaha illallah tanpa menggerakkan bibir. Betul. Kalau kita nak sebut subhanallah, nak sebut ba, mesti bertemu bibir, bukan? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Tapi cuba la ilaha illallah, bibir tak payah gerak. Ya, bibir tak payah gerak. La ilaha illallah. Kenapa? Ini rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah cipta zikir yang terbaik ini begitu mudah, dengan harapan nanti semua hambanya boleh menyebut kalimah terbaik ini di satu saat. Jangankan nak gerak tangan, kaki, kepala, punggung, waktu itu nak gerak mata, nak gerak bibir pun tak mampu. Bila? Sakaratil maut. Kita berdepan dengan sakarat, mata sudah terbeliak, ya, mulut tenganga, badan semua kejang. Waktu itu Nabi kata laqinu mautakum bila ilaha illallah. Nabi kata bisikkan di telinga orang yang nak mati itu dengan kalimah la ilaha illallah. Ulang-ulang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dengan izin Allah dia boleh sebut walaupun bibirnya sudah terbuka. La ilaha illallah, dia boleh sebut dengan izin Allah. Ya, begitu mudah sekali nak menyebut la ilaha illallah. Macam mana pun ada dua golongan yang Allah kunci, ya, lidahnya, mulutnya hingga tak mampu menyebut kalimah yang paling mudah ini. Pertama, yang syirik. Syirik tak boleh sebut kalimah la ilaha illallah. Termasuk syirik kita tahulah yang menyembah Tuhan selain Allah lah, ya, memuja dan sebagainya. Termasuk sihir, ya, pengamal sihir, yang minta tolong dengan sihir, yang terlibat dengan sihir, itu syirik. Ya, ini tak boleh menyebut kalimah la ilaha illallah. Dan satu lagi, siapa? Anak yang derhaka pada ayah ibu, itu tak boleh menyebut la ilaha illallah. A'udzubillah. Ya, mudah-mudahan kita mampu menyebut kalimah ini di akhir hayat kita. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Amitna ala dinil Islam.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, Tuhan yang memiliki segala kebesaran dan kemuliaan, amitna ala dinil Islam, matikan kami dalam agama Islam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إنا أصبحنا منك في نعمة وعافية وستر فأتم علينا نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, tunaikan hajat kami, mudahkan urusan kami, lapangkan dada kami, luaskan rezeki kami, pimpin kami ke jalan redha dan syurga-Mu ya Allah. Selamatkan kami, keluarga kami, harta benda kami dari musibah dunia dan akhirat. Masukkan kami ke dalam syurga-Mu bighairi hisab. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagimu ya Allah, Kau hidupkan kami setelah Kau matikan kami. Kepadamu lah ya Allah kami bakal dikembalikan. Berkatilah hari ini untuk kami ya Allah. Berkatilah setiap usaha kami ya Allah. Kau catatlah ini sebagai amal kami, bekal kami menuju akhirat-Mu ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami yang lalu ya Allah. Maafkan kelalaian kami ya Allah. Hapuskanlah dosa dan noda kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, luaskan rezeki kami, berkati rezeki kami, dan berkatilah keluarga kami ya Allah. Berkatilah kami para suami,
Berkatilah tiap istri ya Allah. Berkatilah kami para ayah dan ibu. Berkatilah anak-anak kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan kami hamba-Mu yang saleh dan salihah. Jadikan kami ayah ibu saleh dan salihah, suami istri saleh dan salihah. Jadikan anak cucu kami orang-orang yang saleh dan salihah. Satukanlah kami dalam kebahagiaan dunia, kekalkanlah bahagia itu ya Allah hingga ke syurga-Mu ya Rabbal Alamin. Sembuhkan penyakit-penyakit kami ya Allah. Sembuhkan segala penyakit zahir dan batin ya Allah. Selamatkan kami dari musibah dunia dan akhirat wahai Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Tanpa jemu dan bosan, marilah panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih mengurniakan nikmat kepada kita. Kalau kita flashback balik malam tadi, ya tidak ada antara kita, tak ada kita yang minta kepada Allah agar diberikan nikmat mata, tapi bila bangun pagi ini Allah kekalkan nikmat mata, ya. Betul ya? Ada tak yang bangun, yang tidur malam tadi, ya Allah kekalkanlah nikmat mata esok pagi, ada? Tak ada pun ya. Tak ada, kita we take it for granted. Besok boleh nampak lagi kan? Ya, kita we take it for granted. Everything we take it for granted. Ya, Allah bagi mata, besok pun adalah mata tu. Malah tak terfikir pun kita. Kita tidur bisa terus, ya, yang tak doa pun tak doa lah, terus tidur je. Bangun pagi ni, ada lagi mata boleh nampak lagi kan? Walaupun kita tak minta kan, boleh mendengar lagi. Walaupun kita tak minta pun kan, boleh mandi, boleh pakai baju, boleh jalan kemari kan. Tiba satu saat, satu hari nanti, mata dah tak boleh buka, telinga sudah tidak mendengar, dah tak boleh bangun mandi, orang lain tolong mandi, dah tak boleh pakai baju, orang lain pakai baju tapi tak berjahit, dah tak boleh berjalan, orang lain tolong angkat usung kita tuan-tuan. Bila? Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari itu harta, anak, kemegahan, pangkat, nama, rumah, kereta tidak bermanfaat lagi, tidak berguna lagi. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali yang bertemu Allah dengan hati yang sejahtera. Kita terima hati ini dari Allah dalam keadaan bersih, namanya fitrah. Ya, Nabi kata, ma min mauludin illa yuladu alal fitrah. Setiap anak yang lahir dalam keadaan fitrah. Maknanya apa? Bersih. Hati ini kita ambil dari Allah, kita terima dari Allah, bersih. Kita pakai. Saya dah pakai 59 tahun. Tok, berapa tahun dah Tok? 55 ya, muda lagi. Ada yang 60, 70. Tiba saat kita akan pulangkan hati itu pada Allah kembali. Nak serah balik. Kalau kita pinjam kereta orang, nak serah balik, kereta kotor, apa perasaan? Tergamak tak kita nak pulang balik kereta pinjam tadi dalam keadaan kotor? Tergamak tak? Memang tak ada hati lah korang. Tak tergamak. Bersih dulu, cuci dulu. Buang sampah-sampah, vacuum, kasih cantik. Minyak kosong, isi dulu. Kenapa? Nak pulangkan balik harta orang. Kita pinjam hati berapa puluh tahun.
Nak pulang balik pada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kotor. Sebab tu Allah sebut, yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari itu tidak berguna lagi harta dan anak-anak. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali yang bertemu Allah dengan hati yang bersih. Bersihkan hati. Semalam sebut hati kotor kerana dosa. Idza aznaba abdun nakata fi qalbihi nuktatan sauda. Apabila seorang Bani Adam buat dosa, timbullah titik hitam di atas hatinya, black dot. Hadis Nabi SAW, bila kita buat dosa, timbullah titik hitam di atas hati. Dan bila dia bertaubat, Allah akan padam titik hitam itu. Tapi kalau tak bertaubat, dosa demi dosa, titik, akhirnya hati jadi hitam. Hati jadi gelap. Apa tanda hati gelap? Tak ada rasa bersalah bila buat dosa. Tak mau bertaubat bila buat dosa. Hati jadi keras. Ya. Tak suka benda baik, suka benda yang tak baik. Ini tanda hati kotor. Maka prosesnya ialah taubat, bersih. Macam mana Ustaz? Saya dah taubat, lepas tu buat lagi. Sama juga dengan baju kita. Kita pakai kotor tak? Kalau kotor, basuh. Pakai lagi. Kotor lagi tak? Kotor lagi. Basuh lagi lah. Mana ada orang baju basuh baju sekali je? Ada? Ada. Lepas basuh, buang. Atau masuk store, simpan. Kereta kita pun 1 minggu berapa kali basuh? Musim hujan ni. Dah basuh, kotor. Basuh lagi, kotor lagi. Basuh lagi, kotor lagi. Basuh lagi. Itu kereta, ini hati. Kenapa tak boleh taubat ulang-ulang? Rumah kita berapa kali kita basuh? Berapa kali kita sapu rumah? Pagi disapu, tengah hari budak dah buat sampah disapu lagi, petang disapu lagi, nak tidur disapu lagi 4 kali. Tapi tiba-tiba orang kata, apa ni Ustaz? Dosa ulang-ulang. Macam main-main. Kita lebih power dari Allah. Kita yang buka pintu taubat, kita tutup pintu taubat. Tak ada. Kotor taubat, kotor taubat. Sentiasa istighfar. Sehingga Nabi sebut malam tadi, saya sebut hadisnya, jaddidu taubatakum bi istighfarillah. Sentiasa perbaharui taubat kamu dengan istighfar pada Allah. Berapa kali? Ya banyak kali lah. Banyak kali kita berdosa. Banyak kali kita berdosa. Kenapa? Sebab kita nak kembali pada Allah, bawa hati yang bersih. Kenapa? Harta tak boleh tolong, anak tak boleh tolong. Manusia cari harta di dunia ini. Manusia cari harta. Siang malam cari harta. Dia lupa bahawa harta tidak boleh membantunya kecuali harta yang dimanfaatkan untuk jalan Allah. Sebab tu apapun kita, program kita, apapun saya niat satu saja, bantu orang, bantu orang, bantu orang. Kan? Bukan hanya untuk fikir kita sendiri, sebab yang untuk diri sendiri itu cerita dunia, tapi yang kita infak untuk orang itu simpanan akhirat. Kan saya sebut dalam bahasa sebut program kita libat anak yatim, kita bantu anak yatim, kita bantu bot yang tersadai, tak ada orang nak naik, kita ambil bot jalan. Dan tempat ini kosong, PKP, kita usahakan, kita panggil orang kemari. Ya, sambil kita nak cari keuntungan dunia, kita buat keuntungan akhirat, bantu orang. Ya, produk-produk. Ya, ialah mak mertua saya lah, tapi mak mertua saya pun perlu juga
Sambal hitam tu, chef kita malam tadi. Nak nampak chef kita tu? Yang sibuk malam tadi. Dialah. Sambal hitam tu daripada apa? Siapa tahu? Belimbing buluh. Ada kata belimbing telunjuk. Kalau di Sabah panggil belimbing telunjuk. Belimbing buluh. Itu direbus dulu, baru dijemur, baru dimasak sampai hitam macam tu. Saya pun tak sangka, belimbing. Ya. Niat bantu dia sudahlah. Kan? Niat bantu dia. Jadi ini yang kita lakukan. Sebab harta kita yang disimpan itu tak bantu kita. Tak bantu kita. Yang kita infak dengan niat cari redha Allah, itu bantu kita. Anak ramai tak boleh bantu kita kecuali yang soleh dan solehah. Inilah aset kita yang paling besar. Betul. Saya bila sebut bab anak ni tuan-tuan, saya paling cemburu dengan ayah saya dan mak saya. Ayah meninggal, kami adik-beradik yang mandikan. Saya tak bagi orang lain, saya sendiri mandikan. Mak saya, kami adik-beradik mandikan pangku. Mak kami tahu tak? Mandi pangku. Ada lagi mandi pangku sekarang ni? Semua dalam tong. Mungkin akan datang ada mesin macam Dobi tu kan, masukkan mayat, geduk, keluar dah siap kafan. Kami pangku mak, kami pangku ayah. Ni kami sendiri mandikan adik-beradik ni. Saya kafankan, saya sembahyangkan, saya sendiri sambut dalam liang lahat. Mak saya, bapak saya. Sebab niat saya macam tu. Walaupun jauh, saya di KL, mak bapak di Tawau, tapi Allah izinkan. Allah izin. Begitu sakit, call sampai, terus pergi airport, first flight pergi. 3 jam sampai, menghadap, ngurus jenazah. Saya sambut ni dalam liang lahat. Saya suruh naik semua orang, saya sambut. Saya ambil anak saudara saya seorang, 2 orang je kami sambut di bawah. Letak, cantikkan liang lahatnya, betulkan bantalnya. Bantal dari apa? Dari tanah. Buka kain kafan, tengok muka mak senyum, mak senyum. Tutup papan satu las. Saya bisik, mak, rehatlah dalam taman syurga. Halalkan susu yang ku minum, halalkan semua makanan minuman yang kau suapkan. Ayah macam tu juga. Saya je pun. Saya tak menangis ketika ayah dapat berita ayah meninggal. Mak saya tak nangis. Sebab inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mak sakit 3 hari, bapak sakit 2 hari je. Alhamdulillah, saya kata, taklah seksa sangat. Tapi bila saya mandikan, saya kafankan, saya sembahyangkan, itu saya menangis. Kenapa? Saya teringat besok saya mati, siapa mandikan? Ada tak anak-anak yang akan mandikan? Ini 11 orang anak saya ni, 5 laki-laki, 6 perempuan ni. Ada tak yang boleh mandikan saya ni? Siapa yang kafankan saya besok? Siapa yang sembahyangkan saya besok? Siapa yang sambut dalam liang lahat besok? Betul tuan-tuan. Saya menangis waktu itu sebab mengenang. Bukan saya menangis sebab kehilangan mereka. Ayah 80 lebih meninggal, mak 70 lebih. Dan ini yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari yang tidak ada lagi manfaat harta dan anak, kecuali anak yang tadi. Tapi hari ini fokus kita lebih kepada keduniaan. Anak dibagi tuition supaya dapat 5A, tapi Qurannya fail. Kita pastikan tuition yang terbaik, guru terbaik, tapi Quran lebih kurang. Guru mengaji pun tak dibayar, kan? RM10 je sebulan. Saya tanya ustaz-ustaz mengaji itu, berapa? Ikhlas ustaz. Ikhlas. Surah Ikhlas pun kau tak dapat. Betul? Berkira RM10 sebulan berkira. Tapi tuition 100 sebulan. Ambil kenapa? 5A Quran. Sedangkan nanti nak mati, takkan kita panggil anak kita, tolong bacakan buku matematik nah. Mak nak mati ni, senang, dia ambil kalkulator. Harta mak di bank berapa? Emas berapa kilo? Dia pun pandai matematik kan, kan? Dia kira-kira mak, kalau mak mati, Along dapat sekian, Angah dapat sekian.
Happy tak kita? Alhamdulillah, anak aku pandai matematik, kan? Anak, Ngah tolong bacakan buku sains nak, mak nak mati ni. Kenapa? Sains A. Dia baca-baca, mak, kalau menurut sains, mak, azab kubur tu tak ada, mak. Alhamdulillah, tak sia-sia dapat anak yang pandai. Macam, okey tak okey? Kita nak, kalau kita nak mati besok, anak duduk tepi kita baca apa? Baca Quran lah. Dia pasang Quran, handphone dia pasang tepi kepala kita. Bapaknya ni saya di hospital, wire sini, wire sini, wire sini. Letak handphone tepi kepala. Anak-anak pergi main handphone masing-masing. Saya panggil mari sini. Ayah kamu ni sakit. Kamu letak telefon macam ini, radiationnya lagi apa semua tambah sakit. Saya matikan. Habis Ustaz, suruh pasang Quran. Bukan pasang Quran, kamu baca Quran. Duduk sini baca Quran seorang setengah jam, tukar lagi seorang setengah jam. Anak-anak sekarang, dia pasang handphone je. Ada nak baca Quran, kan? Besok kalau kita mati bang, isteri kita baca Yasin berapa hari? Agak-agak lah 3 hari. Lepas tu pasang handphone je lah, kan? Betul. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Hari yang tidak lagi bermanfaat harta dan anak-anak. Jadi saudara sekalian, apapun usaha kita, fokus dua ini ya. Harta biar convert jadi harta akhirat. Anak jadikan anak yang akan bantu kita dari dunia hidup sampai mati, sampai ke akhirat. InsyaAllah kita bergerak sekarang ke pantai. Lagi 10-15 minit matahari terbit. Kita tak mau miss matahari terbit. Memang cukup cantik Rompin ini. Kalau matahari terbit memang cukup cantik. Ayo kita bergerak sekarang, insya-Allah.